Lajuan dan ketangkasan dalam bola sepak adalah sangat penting. Jaringan hebat menjamin kemenangan setiap perlawanan. Aksi 100% pasti membuahkan hasil yang berbaloi. Hai, Dik. Hai, Buat apa tu? Hai. Oh, dah makan belum? Dah. Memang best. Terima kasih Dayang Suzana di studio. Kita bersama lagi dalam segmen yang dibawakan khas untuk anda oleh Red One. Segmen ini cukup menarik kerana ramai yang nak tahu perkembangan bola sepak tempatan tentang pemain-pemain, ke mana hala tuju mereka, nak main untuk tim mana, nak beraksi untuk tim mana. Jadi segmen ini kami bawakan kepada anda bersama dengan Fina mm -hmm. <laughs> Jauh, ya. Jauh sangat kita <laughs> musim ini <laughs> Baik, apa yang menariknya dalam musim ini adalah tempoh rehat yang cukup panjang okay. Tetapi dalam tempoh ini, kita sibuk mengetahui kat mana mereka nak pergi Kat mana tim yang akan mereka uh, beraksi selepas ini So, hari ini saya serahkan kepada Fina yang akan membawa beberapa perkembangan yang penting Terutamanya kepada pemain-pemain senior dan juga kelab-kelab yang dikatakan ada masalah tetapi masih lagi gagah untuk menunjukkan aksi mereka terutamanya dalam saingan Liga Super final. Betul Haji, Terima kasih. Jadi apa yang penting sekarang ni adalah highlight yang akan saya bawakan pada hari hmm. ini sudah pastinya yeah. terarah kepada pemain versatile kita. Ah. ah saya tak nak sebut nama lagi alright, tetapi alright. keadaan yang dihadapi oleh beliau hmm. dalam musim lalu berhadapan dengan masalah kewangan. Ah. Ah, namun ketika uh, posisi untuk pemain-pemain yang sudah pun berada uh, di hujung-hujung kerier ini uh, sedang uh, dilihat sebagai goyah sedikit posisi okay. mereka dalam pasukan uh -huh. uh, pemain ini masih lagi uh, mahu bersaing mendapatkan tempat terutama dalam pasukan di Liga Super boleh saya guess tak boleh saya cuba teka. indra putra ha uh, tak. eh uh, tak. dia kan penghujung peng hujung bukan juga eh betul bu bukan, bu bukan tetapi ada. Anda... sekarang ha. ni banyak pemain-pemain yang kita boleh labelkan uh, sebagai di penghujung kerier uh -huh. indra ni memang dah top legend dah tapi sebenarnya yang generasi-generasi yang kita boleh katakan sebagai generasi pertama harimau muda A Uh, generasi itu pun sudah kita kata, boleh katakan sebagai generasi yang berada di penghujung karier. Tapi masih lagi mahu menyumbang tenaga? Masih lagi mahu menyumbang tenaga dan masih lagi mahu membuktikan mereka relevan mm. dalam saingan Liga Super. Jadi saya tak nak uh, apa berhasil panjang sangat. Uh, saya sempat mendapatkan uh, Mahali Jasuli ha, yang sememangnya uh, dikenali dengan uh, perwatakan beliau yang cukup menarik di atas padang. Lah. Jadi untuk kita mendapatkan uh, perkembangan, uh, perkembangan ataupun kupasan yang lebih mm -hmm. lanjut tentang Cuma. Mahali, mungkin kita perlu lihat dulu okay. laporan yang saya sediakan silakan Pemain Vezetal, Mahali Jasuli tunggu keputusan calon pasukan ke Liga Super 2024. Menerusi perbincangan semasa dengan pasukan yang berpengkalan di Lembah Kelang itu, Mahali beri bayangan kelibatnya bersama pasukan itu hanya tunggu lampu hijau pelepasan dari penganjur Liga MFL. Syarat utama yang ada pada Mahali adalah dia masih mahu kekalkan penampilannya di Liga Super bagi musim 2024. Saya masih lagi belum sign mana-mana tim uh -huh. uh, tapi dah ada perbincangan dengan sebuah pasukan dari Lembah Kelang lah. Uh -huh. uh, memang perbincangan tu semua uh, positif cuma uh, belum dimeteraikan dengan kontrak lagi. Uh -huh. yeah, memang kalau untuk saya, uh, first priority saya nak main lagi dalam uh, Liga Super. So first kalau dengan tim ni memang uh, Tim ini akan main Liga Super, cuma belum dapat lagi pengesahan dan while uh, mereka dah dapat pengesahan untuk untuk main dalam Liga Super dan uh, insyaAllah saya akan uh, sign dengan pasukan ini. So, first untuk saya memang saya nak main dalam Liga Super. MFL sebelum ini beri ruang kepada tiga pasukan dari Liga M3 persiap dokumentasi untuk diserapkan ke Liga Super. Mereka adalah juara Liga M3 Immigration FC, KL Rovers dan Hari FT. Tambah mali sekiranya keadaan tidak memihak kepada pasukan terlibat, pencarian pasukan baru yang beraksi di Liga Super akan diteruskan. Ya, memang seperti diri maklumlah sebelum ni memang pasukan Negeri Sembilan ada masalah gaji, tapi alhamdulillah mereka dah setelkan kesemuanya dengan baik dan tak ada apa isu dah antara player dan juga management. Mereka dah setel secara baik dan untuk saya untuk tahun ni memang Okay, eh, kalau boleh saya nak cari tim yang yang ada kewangan yang stable. Hmm. So ada kat situ sebagai player kita nak main bola pun kita boleh fokus lah dengan tim kalau tim dah stable gaji tak ada tak ada apa masalah. Jadi untuk player senang lah untuk mereka fokus dalam liga. Baik, itu dia Mahali Jasuli, pemain yang bakal mencecah usia 35 tahun pada 2 hari bulan April ini nanti. Sepanjang kerjaya beliau mempunyai kerjaya yang agak berwarna-warni terutamanya dengan pasukan kebangsaan apabila dia berjaya membantu uh, Malaysia memenangi Piala Suzuki Betul. yang pertama uh -huh. tahun 2010 dan juga sebelum itu dia membantu skuad Kiraja Gopal memenangi pingat emas sukan si selepas lama uh, bertarung nak cari pingat emas itu selain daripada tahun 2011 juga. Baik. Dia kata dia nak bermain dengan kelab pasukan di Lembah Kelang Siapa lagi kelab apa lagi kelab yang ada di lembah kelang ini kata ini selain daripada Selangor, KL City aa, dikatakan KL Rovers juga mungkin. Mm -hmm. Betul. Jangan lupa ya sebab mm. uh, difahamkan akan ada slot daripada uh, pasukan Liga M3 yang mm -hmm. akan naik ke Liga Super. Jadi kalau kita tengok kat sini a Uh, MFL membuka kepada tiga pasukan yang berada di tangga teratas okay. which is uh, Immigration FC hari ini uh, uh -huh. dan juga KL Rovers. Jadi uh, ini adalah tiga pasukan yang mungkin dimasukkan oleh Mahali Jasulilah uh -huh. dan uh, saya yakin uh, uh, pemilihan Mahali berdasarkan kepada uh, dokumentasi yang hampir lengkap. Okay. Uh, melibatkan tiga-tiga pasukan inilah. Uh -huh. uh, kalau kita lihat sejarah jelas uh, meng mengikuti laporan-laporan yang telah pun disediakan oleh saya bersama rakan-rakan sebelum ini, uh, saya rasa mungkin uh, pasukan yang dimasukkan oleh mahali adalah Carovers kerana kalau uh, kita lihat sendiri bagaimana persediaan dan juga uh, apa beberapa lambakan isu yang sedang berlaku uh -huh. ber bertebaran ketika betul, ini betul. jelas sekali Carovers antara pasukan uh, yang paling bersedia jika ...jika dibandingkan dengan dua pasukan yang lain. Saya mm -hmm. tak kata ia adalah satu penyataan mm -hmm. tetapi kalau melihat... ...kepada perkembangan kepada semasa. semasa. Mm -hmm. ya. Jadi uh, mungkin itu pasukan yang dimaksudkan oleh Mahalija Jasuli, mm -hmm. ...namun segala-galanya tertakluk kepada keputusan MFL sendiri... ...sama ada uh, mereka... Uh, memberi lampu hijau kepada KL Rovers ataupun sebaliknya. kerana kita juga faham ada beberapa isu yang perlu okay. ditimbang tara Aha. bagi mengelakkan sebarang isu lain pula yang timbul sekiranya hmm. sebuah pasukan itu diterima masuk ke super. Okey. Ber bercakap tentang KL Rovers, bercakap tentang KL City, dua pasukan ini dikatakan boleh dikatakan sebagai Adik-beradik, sedangkan tetapi isu-isu yang terbaru yang, yang telah berlaku ketika ini juga uh -huh. menimbulkan uh, banyak konflik, banyak pertanyaan bagaimana status mereka untuk terus kekal dalam saingan Liga ketika ini ditambah pula dengan uh, bertebarannya pemain-pemain uh, KL City sendiri juara uh -huh. Piala Malaysia 2021 ini hingga menyebabkan penyokong-penyokong setia mereka pun tak pasti tentang pasukan Infina saya uh, cuba untuk kupas satu persatu ya. Eh. Uh, pertama sekali kalau kita lihat di sini uh, uh, seperti mana kita bincangkan uh, sebelum kita masuk ke set tadi uh -huh. it's open secret that dua pasukan yang sedang berhadapan dengan isu kewangan yang cukup besar. Yeah cukup meruncing kritikal adalah pasukan Kedah dan juga KLSCT ya. dan mereka diberi uh, peluang sehingga 29 Februari untuk uh, mengemukakan dokumentasi terperinci mereka yang sudah pun lengkap uh, di mana uh, di situ perlu dinyatakan dengan jelas yang mereka sudah pun menyelesaikan uh, kesemua isu kewangan yang ditimbulkan uh, oleh pemain-pemain uh, sebelum ini hmm. jadi uh, jika ia gagal dilakukan Aha. ternyata uh, inilah uh, mungkin Dua pasukan yang akan turun ke Liga M3. Jadi uh, mungkin juga uh, itu yang akan membawa kepada beberapa keputusan. Sebab kita tahu ya. Um KL City dan juga KL Rovers adalah sebuah pasukan yang boleh dikatakan memiliki pertalian darah. Yeah. Jadi hanya ada satu pasukan sahaja yang di bawah naungan mm. induk yang sama boleh beraksi di Liga Super. Itu yang semua sedia maklumlah. Yeah. Sekiranya mm. KL City gagal untuk mengemukakan dokumentasi yang mm -hmm. sepatutnya mm -hmm. uh, dan uh, itu menjurus ke arah kemungkinan mereka akan diturunkan ke Liga M3 dan seterusnya itu, itu satu akan membuka uh, uh -huh. peluang yang cukup besar kepada untuk Uh, beraksi buat pertama kali di saingan Liga Super. Hmm. Dan itulah sebenarnya yang mungkin ditunggu-tunggu oleh Mahali Jasuli, uh, perkembangan daripada Sebab pihak penganjur sendiri. Dia mention secara hmm. terperincinya yang dia masih lagi nak beraksi dalam saingan Betul. Liga Super. Okey. Bercakap tentang KLS City ni, hmm. apa yang berlaku ketika ini terutamanya kepada key players mereka, pemain-pemain utama mereka ini. Kita tahu uh, Morales dah hmm. pun angkat kaki, dah hmm. berhijrah. Perkembangan yang terbaru juga membabitkan adik-beradik -adik Lambert, ya. Ryan dan juga Declan. Uh, Okey, ini situasinya. Mm uh -hmm. -huh. Paula Josue, Gigi, Azri, Hakimi, kita ada Anwar Ibrahim, kita ada Kamal Azizi, pemain back kanan dan juga Suhaimi. Perkembangan mereka ini, andai kata sesuatu berlaku kepada KL City. Okey, ini adalah pemain-pemain yang dikatakan masih lagi memiliki kontrak bersama KL City uh -huh. dan mereka khabarnya stay bersama KL City sehingga kini ketika ramai pemain-pemain lain uh -huh. sudah pun mula angkat kaki dan mencari pasukan-pasukan baru. Mereka masih di sini kerana mereka masih lagi memiliki Berkontrak. kontrak. Jadi, um, sekiranya okey uh, KL City berjaya untuk uh, me a mengekalkan, mengekalkan status mereka, status mereka <laughs> di Liga Super, inilah okay. Pemain-pemain yang boleh saya katakan sebagai key players, uh, key players hmm. yang akan berada dalam pasukan KL City. Dan saya difahamkan juga nah. rumus bertebaran ini, kita bercakap tentang rumus. Uh, walaupun uh, difahamkan ada tiga pemain daripada KL City yang sudah pun uh, berhijrah ke pasukan lain. Uh -huh. Dan saya difahamkan Romel dan juga adik-beradik Lambert ini akan kembali ke KL City atas oh, okay, status okay. loan. Pinjaman semula? Pinjaman semula. Jadi hmm. itu mungkin perkara-perkara yang sedang dibincangkan okay. dan juga selain daripada mereka terpaksa memastikan dokumentasi yang lengkap, uh -huh. ini adalah perancangan yang telah pun disusun oleh pihak KL City. Lah. Kalau kita lihat, G, memang KL City antara pasukan yang paling senyap dalam uh, mengatur gerakan dan juga pemain-pemain mereka bagi musim 2024. Bukan KL City yang sigap dilaporkan dan <laughs> juga pasukan uh, yang pernah menjulang double treble pun begitu senyap uh -huh. sekali ketika ini hampir tidak kedengaran ya. Ah juga menyebabkan sahabat kita Abizalamat uh, melakukan keciapan uh, di laman X mengatakan bahawa ada dua tim uh -huh. yang pernah me memenangi Piala Malaysia bakal berhasil dengan M3. Wuh, gerun takut kita dengar tu. Baik. Okey, yang yang ini, yang ini yang ramai yang nak tahu. Ya. Status yang terbaru, ya. yang boleh kita katakan bahawa sekiranya betul, mereka akan balik bermain dengan pasukan KL City. Uh -huh. Persoalannya siapa pengendalinya? Itulah. Masih nenek bercinakah ya. ataupun terpaksa mencari pengendali jurulatih yang baru? Saya untuk mendapatkan nenek bercina pada saat ketik dan ketika ini mm -hmm. beliau sedang berada dalam satu khusus uh, di mana beliau sendiri tidak memiliki masa yang cukup uh, baik untuk saya pada hari yep. ini tetapi mm -hmm. menerusi sedikit uh, perbincangan uh, singkat saya bersama dengan nenek yep. beliau masih lagi uh, menunggu apakah perancangan yang mahu dilakukan oleh KL City sama ada dia masih berada dalam KL City ataupun sebaliknya mm -hmm. itu tidak pasti ah. uh, jadi um, mungkin uh, dalam masa terdekat uh -huh. saya boleh berkongsi uh, apa yang uh, yang mungkin uh, nenat boleh uh, beri tahu kepada saya uh -huh. uh, saya yakin dalam satu hari dua hari lagi tetapi dalam masa yang sama saya tidak rasa KL uh -huh. City hanya tertumpu kepada nenat jika yep. benar mereka mau kekal di liga Super dengan bajet Aha. Aha. yang mungkin dikekalkan seperti tahun lalu, okay, okay. mungkin akan ada sedikit uh, perubahan, yep. bukan sahaja pemain tetapi uh -huh. juga di peringkat uh, barisan kejurulatihan, namun uh, sedikit perkongsian yang boleh saya Penegat. berikan uh -huh. uh, difahamkan, jurulatih uh, ketua uh, jurulatih penjaga gol KL City Almeida uh, baru saja tiba di Kuala Lumpur hmm. semalam uh, saya tidak pasti sama ada beliau hadir ke Kuala Lumpur sama ada untuk membincangkan tentang isu lanjutan. tunggakan gaji okay, ataupun, ataupun lanjutan kontrak, lanjutan kontrak. Oh, uh, untuk musim okay. 2024 hmm, itu dia dua perkara Almeida ada di sini sebab apa ha, itu yang akan kita tunggu baik itu saja yang dapat kami bawakan kepada anda tentang kosip dan juga perkembangan tentang keluar masuk pemain-pemain banyak yang hendak kami perkatakan terutamanya tentang apa bakal berlaku kepada Azmi Aziz selepas ini dengan pasukan Negeri Sembilan apa juga bakal berlaku dengan pasukan-pasukan yang lain ke mana arah tuju Brandon Gun yang masih lagi dinanti-nantikan semuanya insya Allah akan kami bawakan kepada anda melalui segmen yang dibawakan khas oleh Red One ini dan juga di Nadia Arena. Terima kasih Fina. Terima kasih. Kita balik semula bersama dengan Dayang Suzana. Lajuan dan ketangkasan dalam bola sepak adalah sangat penting. Jaringan hebat menjamin kemenangan setiap perlawanan. Aksi 100% pasti membuahkan hasil yang berbaloi. Hai Dik. Hai Adik. Buat apa tu? Baik. Oh, dah makan belum? Tak. Memang best.